Fraser & Neef Holding Berhad FNN akan melabur RM210 juta bagi kemudahan gudang baru di Shah Alam, Selangor dan barisan pengeluaran UHT baru di Kuching, Sarawak. Gudang baru yang akan dibina di Shah Alam dengan kos RM180 juta itu bakal meningkatkan kapasiti penyimpanan sehingga 4 kali ganda. At this moment, the locations is actually our open air car park, and we first have to build a replacement car park, then we can proceed to do the proper construction. We expect that to be taking 24 to 30 months to complete. Yeah. Terdahulu berlangsung taklimat prestasi kewangan kumpulan bagi separuh pertama tahun berakhir 31 Mac 2016. Bagi tempoh itu, jumlah perolehan naik 3.9% kepada RM2.05 bilion, manakala keuntungan sebelum cukai melonjak 66.5% kepada RM279.5 juta. 24,000 bottles of 1,500 ml per hour to make an annual output of 7 million casings.